Assalamualaikum. Belajar apa hari ini? Hari ini kita akan belajar mengeja, membata dan membunyikan suku kata terbuka dan tertutup. Baik murid-murid, mula-mula kita akan membaca beberapa perkataan. Cikgu akan membaca perkataan, kemudian murid-murid akan mengikut bacaan cikgu. Kemudian, barulah murid-murid menjawab soalan yang diberikan oleh cikgu. Soalan boleh dimuat turun di bawah video ini dalam deskripsi video. Jom kita mula. I E T I K T eat it. I E T I K T eat it. E A P A L pal apple. E-A-P-A-L-P-A-L A-P-A-L A-A-Y-A-M YAM A-YAM A-A-Y-A-M YAM A-YAM O O R E N ren oren. O O R E N ren oren. I E N A M nam enam. U U L A R lar ular. U U L A R lar ular. I E K A N kan ikan. I E K A N kan ikan. I E M A S mas emas. I E M A S mas emas. I E M A K mak emak. I E M A K mak emak. U U B A T bat ubat. U U B A T bat ubat. O O B O R bor obor. O O B O R bor obor. A A T A P tap atap.
A, T, A, P, T, A, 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 T, A
U L A T light. U light. U U L A T light. U light. Dan yang terakhir sekali. O O T A K tak. Otak. O O T A K tak. Otak. Wah, seronoknya belajar hari ini. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Cikgu pun seronok. Jangan lupa subscribe channel Mardiah Syairah. Terima kasih atas sokongan anda. Dan semoga kita berjumpa lagi. Bye.